Pasangan pelakon Fatah Amin dan Fazura mencapai kata sepakat berhubung hak penjagaan anak mereka iaitu Nur Fatimah Aisyah. Hak penjagaan penuh itu diberikan kepada Fazura manakala Fatah pula mendapat hak lawatan dan bermalam sebanyak 2 kali sebulan. Pasangan itu ditemui di Mahkamah Tinggi Syariah Shah Alam Selangor pada pagi Selasa 12 November bagi urusan berkaitan hadanah anak mereka. Okey, alhamdulillah lah seperti mana yang dipersetujui dalam perjanjian yang telah dimaktubkan sebelum ini. Bahagiannya telah pun direkodkan di Mahkamah Rendah Syariah Tanjaya berkait dengan perkara yang telah ditetapkan termasuk put-put yang di bawah bidang kuasa Mahkamah Rendah dan telah direkodkan sebelum ini, perceraian dan sebagainya. Dan hari ini adalah berkait dengan adanah dan hak lawatan. Hak lawatan yang telah disetujui, telah dibincangkan sebelum ini dan telah direkodkan sebagai perintah mahkamah dan ada peruntukan, ada klausa penting dalam perjanjian dalam perintah yang telah direkodkan adalah tentang what we call sebagai penal notice. Penal notice ni kiranya mana-mana pihak melanggar atau mengingkari mana-mana peruntukan mahkamah perintah yang telah disetujui dan telah direkodkan, pihak yang terkesan dengan pelanggaran tersebut berhak untuk memulakan prosiding penghinaan mahkamah. Jadi pentinglah dua pihak ni kena ikut pastikan dia ada pelanggaran dan hendaklah menuruti terma-terma yang telah disetujui. Kalau boleh kongsikan, apa yang Fatah share dekat tuan mengenai dengan hadanah ni tuan? Berkenaan dengan hadanah dan hak lawatan ni, perkara tersebut telah pun disetujui dengan nyata. Jadi kita mengharapkan kejujuran pihak-pihak, kita doakan yang terbaik pihak pihak aku menuruti termakamah perintah yang telah disetujui. Jadi dengan cara ini kan mudahkan. Ini adalah persetujuan yang telah mendapat reda oleh pihak kedua pihak. Cakap pasal hak-hak lawatannya, mungkin tempoh berapa lama boleh ke Fatimah bermalam dengan Fatah atau sebagainya? Untuk terma untuk hadanah, so memang pihak-pihak setuju untuk bagi hak penjagaan kepada Fazura lah selaku ibu kandung. So kemudian untuk lawatan, kita ada dua kat sini, lawatan bermalam dan juga lawatan biasa harian. So untuk lawatan bermalam, Fatah diberikan hak sebanyak 2 kali dalam sebulan. Okay. So minggu mana yang Fatah nak ambil tu terpulang kepada Fatah punya kelapangan lah. At least dia kena maklum kepada pihak Fazura 2 hari sebelum minggu lawatan yang dia cadangkan tu. Okay. Untuk lawatan yang tanpa bermalam pula, Fatah dibenarkan untuk dapat 3 kali dalam seminggu. Kalau yang bermalam tu berapa malam yang dibenarkan? Oh, bermalam ambil hari Jumaat pulang hari Ahad.